Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menyeru negara Arab dan seluruh masyarakat Islam mencari persetujuan bersama ke arah menggantung atau mengusir Israel daripada Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB. Tegasnya, seluruh dunia perlu menghukum dan menghalang pelanggaran berulang yang dilakukan oleh Israel terhadap undang-undang dan norma antarabangsa. If the world turns away now, this violence will not remain contained. It will ignite a fire that threatens to engulf the entire region and the rest of the world. Dato' Sri Anwar menjelaskan pendiriannya ketika berucap pada sidang kemuncak luar biasa Arab Islam di Riyadh, Arab Saudi. Ia turut dihadiri pemimpin negara-negara Arab termasuk Presiden Palestin Mahmud Abbas. Dalam pada itu, Perdana Menteri turut mengajak seluruh pemimpin dunia dan Islam bersatu membina semula Gaza yang telah dimusnahkan oleh rejim Zionis. It is therefore imperative that we redouble current efforts to help rebuild Gaza from the ruins of destruction. Of crucial importance is implementing the plans without any undue delay. Dalam sidang kemuncak ini juga, beliau turut menyampaikan mandat Malaysia bagi mengecam keganasan Israel. Sidang kemuncak luar biasa ini dianjurkan Arab Saudi untuk mencari penyelesaian bagi menghentikan peningkatan keganasan di Gaza dan Lebanon. Sementara itu, Malaysia menyatakan sokongan berterusan terhadap Lebanon yang kini berdepan kegilaan rejim Zionis Israel, selain bersedia untuk menyalurkan sumbangan kewangan untuk membantu mangsa yang terkesan akibat serangan tersebut. Pemakluman itu dinyatakan Dato' Sri Anwar kepada rakan sejawatannya dari Lebanon, Najib Mikati, di Riyadh. Dato' Sri Anwar menerima kunjungan hormat Perdana Menteri Lebanon itu sebelum sidang kemuncak luar biasa negara Arab dan Islam. Menurut beliau, Malaysia juga terkesan secara langsung dengan ketegangan di Lebanon susulan serangan Israel sehingga mengakibatkan 6 anggota Malbat yang menyertai misi pasukan interim Pertubuhan Bangsa Bersatu UNIFIL cedera. Dato' Sri Anwar juga mengadakan pertemuan dengan Putra Mahkota Kuwait Sheikh Sabah Al-Khalid Al-Hamad Al-Mubarak Al-Sabah di Riyadh. Perbincangan kedua-dua pemimpin turut menyentuh isu kekejaman rejim Zionis dan ketegangan di rantau Asia Barat. Dalam pertemuan tersebut, beliau menyampaikan ucapan tahniah kepada Kuwait yang bakal menjadi pengerusi Majlis Kerjasama Teluk GCC bermula Disember nanti. Perdana Menteri turut memanjangkan jemputan kepada Putra Mahkota Kuwait untuk menghadiri sidang kemuncak ASEAN GCC serta sidang kemuncak ASEAN GCC China pada Mei tahun depan di Kuala Lumpur. Baik, susulan kemenangan Donald Trump dalam pilihan raya Presiden Amerika Syarikat baru-baru ini, Malaysia sedang memantau rapat perubahan yang mungkin berlaku kepada ekonomi global dan tempatan. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata, sementara menunggu pengumuman dasar baharu daripada Washington, kerajaan sentiasa bersiap sedia untuk menilai dan menyesuaikan sebarang perkembangan yang boleh mempengaruhi lanskap ekonomi Malaysia. I think any country in the world, given the influence that the USA has on the global economy, would have carried out some sort of due diligence of whatever impacts a change of administration in the US would have on our local economy and administration. Sektor pembinaan terus mengekalkan momentum dengan pertumbuhan positif pada 22.9% mencapai RM41.1 bilion pada suku ketiga 2024. Ketua Perangkawan Dato' Sri Dr. Mohamad Uzir Mahidin menyatakan momentum pertumbuhan ini didorong terutamanya oleh pengembangan 42.6% dalam subsektor pertukangan khas. Subsektor bangunan kediaman dan bangunan bukan kediaman turut menunjukkan momentum peningkatan sebanyak 27.8% dan 27.7%. Subsektor kejuruteraan awam menjadi penyumbang utama dalam keseluruhan nilai kerja pembinaan dengan fokus kepada aktiviti pembinaan jalan raya, landasan kereta api dan projek utiliti.
Sektor swasta juga pemacu utama pertumbuhan dalam suku ini dengan peningkatan yang memberangsangkan. Program 2 tahun Kerajaan Madani 2TM dan Konvensyen Nasional Reformasi Perkhidmatan Awam tahun 2024 bakal dianjurkan bersempena 2 tahun Kerajaan Madani. Perdana Menteri dijangka merasmikan program tersebut yang dijadual berlangsung mulai 22 hingga 24 November di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Program berkenaan anjuran Pejabat Perdana Menteri melalui Unit Penyelarasan Lonjakan Prestasi Pacu bersama Perbadanan Produktiviti Malaysia, MPC. Ia bagi memberi kefahaman buat rakyat mengenai inisiatif kerajaan serta usaha reformasi perkhidmatan awam. Selain meningkatkan kesedaran rakyat mengenai hala tuju dan matlamat kerajaan yang berpaksikan kepentingan rakyat. 47,000 penduduk di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Kepayang menerima kemudahan Pusat Sebaran Maklumat Nasional NADI. Ditempatkan di Jalan S2 D32 Seremban 2, pusat berkenaan boleh diakses dengan mudah oleh 22,000 penduduk dalam radar 3 km radius dari lokasi. Menurut Exco Pelancongan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Sembilan, Nicole Tan Lee Koon, NADI Bukit Kepayang dilengkapi dengan fasiliti seperti komputer dan laptop, internet serta servis fotokopi dan cetakan. Turut disediakan bimbingan dan latihan untuk usahawan. Kita cubalah nak memanfaatkan yang tadi saya kata warga emas dan yang perlulah perkhidmatan seperti ini yang kurang diberi pendedahan kepada internet dan satu peluang yang baguslah. Dan kepada mereka yang duduk di Dahlia flat, Cempaka flat yang B40 ya. Mereka boleh guna tempat ini untuk buat research mereka, untuk homework mereka. Saudara, rangka pesawat jenis F-5E buatan Amerika Syarikat yang tular di media sosial bukan milik Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM. TUDM menegaskan semua pesawat berada dalam pegangan pihaknya serta diuruskan secara sistematik, selamat dan bersesuaian dengan pengoperasian. Justru orang ramai diseru tidak membuat sebarang andaian yang boleh menimbulkan spekulasi atau persepsi tidak benar. Terdahulu tular di media sosial video berdurasi 10 saat dan gambar memaparkan beberapa pesawat pejuang yang dipercayai berada di sebuah pelabuhan. Baik, beralih ke perkembangan banjir di Pahang, 414 penduduk terjejas daripada 110 keluarga direkodkan setakat pukul 6 pagi tadi. Menurut portal info bencana JKM, mereka berlindung di 8 pusat pemindahan sementara PPS. 6 PPS dibuka di daerah Raub, manakala 2 lagi dilipis. Sementara itu, 4 sungai di Pahang mencecah tahap waspada. Ia melibatkan Sungai Jelai di Jeram Bogor, Sungai Jelai di Jati Lipis, Sungai Dong di Kampung Peruas dan Sungai Luit di Kampung Subuh. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.